Kertas siasatan melibatkan pendakwa popular Abid Liu berhubung dakwaan kes gangguan seksual telah lengkap dan dihantar ke Pejabat Peguam Negara untuk tindakan selanjutnya. Polis Diraja Malaysia membuat permohonan kepada Interpol untuk mengesan dan menangkap seorang usahawan yang aktif dalam industri perhotelan dan perkapalan selepas disyaki menjadi dalang sindiket dadah. Tiga sungai di Terengganu melepasi paras bahaya, satu melepasi paras amaran, manakala dua lagi pada paras waspada. Laporan penuh di saluran 101 dan astroawani.com.